pergi belakang, belakang, belakang. Aras, belakang, belakang. Belakang, belakang. Aras, belakang, belakang. Okey. Okey. Halo, coba dulu juga. Kita kejar aja, apa? Apa dulu kan, Bang? Gimana kita ini? Oke, kumpul-kumpul belakang. Ada sini belakang. Sana belakang sana bukan belakang sini. Oh.
belakang kuda. It's the Pokemon. This is Pokemon. Mama tak apa, mama tak apa. Abi pegang ni kejap. Wah, kuda, kuda. This is Charlie. I'm the Charizard. Nanti dulu. Nanti dulu. Apa kau pegang? Yang bakit? Yang bakit? Ambil lah. Mana lah mama? Tanya lah mama. Kejap. Mana lah mama? Mana tak nampak yang gambar ni? Ini patung lah. Ini patung. Patung ke? Ha, patung. Kak Jani je lah.
tangan tak nak masuk. Masuklah, ada air. Awak malas lah, aku masuk dulu tak boleh. Nanti dah 15 minit, kita akan tutup video ni. Bye bye.